barang-barang eco shop yang Kak Syah guna untuk dekor. Okay, yang ini pokok, tak tahu lah ni pokok apa nama dia. Kak Syah beli 6 keping. Dia jual satu keping, satu keping. Satu keping RM2.10. So, Kak Syah beli 6 keping untuk letak ni. Mama. Kejap eh. Okay. Ni lah dia. Okay, lepas tu basuh ni Kak Syah jumpa. Mula-mula Kak Syah tak terfikir pun nak letak pokok ni, just beli je. Tapi bila try cantumkan pokok ni, okey kot untuk letak kat meja. Next, Kak Syah beli frame yang baru kat Eco Shop yang saiz dia besar. Tampal je dia. Sebab dia jenis ringan. Dia jenis ringan, jadi tak perlu nak tebuk-tebuk atau letak cangkuk je. Okay, Kak Syah beli 3. 1, 2, 3. Yang ni Kak Syah ingat nak Kak Syah nak modify sikit. Sebab masa beli tu Kak Syah tak perasan dia macam ada gambar macam ni. Kak Syah beli tu sebab ni macam, ini pejabat pos kalau tak silap. Tapi dia ada macam lambang-lambang tak sepatutnya. Kak Syah, nanti Kak Syah akan modify tampal benda lain dekat situ. Okay, macam ni lah Kak Syah beli untuk meja kerja. Bahagian hall ni, kat ruang TV, Kak Syah beli frame yang ni, 6 keping. Dan Kak Syah print gambar, Kak Syah ambil daripada Pinterest. Kak Syah print, Kak Syah pilih yang warna pastel, corak pastel, okay. Cuma masalah kat sini, printer Kak Syah problem, jadi dia tak dapat print full. Jadi dia akan nampak putih-putih kat tepi tu. Kak Syah pun buat adjust tapi tak tahu macam mana nak adjust lagi dah. So Kak Syah letak melintang-melintang macam tu. Yang ini Kak Syah pun tak tebuk. Dia ada pencakuk untuk tebuk dia dekat ruang situ. Tapi Kak Syah macam tak nak tebuk, so Kak Syah tampal guna gam. Guna double sided kat belakang tu. Double sided yang jenis kuat punya tu. Kak Syah letak kat setiap penjuru. Jadi dia kuat, dia tahan dan tak mudah cabut. Sebab frame ni pun ringan je. Yang ini pun plastik, dia bukan kaca. Jadi dia tak berat. So kita tak risau kalau dia jatuh, dia pecah. Cuma frame ni, dia hari tu ada jatuh. Yang kat atas ni, dia jatuh terkena kat bawah. So dia ni mudah pecah. Kalau jatuh, kita kena hati-hati. Sebab dia macam dia mudah terkopik dia punya tu kayu dia. Okay, next Kak Syah tambah frame pula. Next Kak Syah letak pasu ni dekat TV cabinet. Ini Kak Syah just letak je daun ni. Kak Syah ambil 2 kuntum. Kak Syah je letak je dalam pasu ni macam ni. Ni pun Kak Syah beli dekat Eco Shop. Yang tadi Kak Syah beli yang warna grey, sekarang yang warna pink pula. Sebab tema kat ruang TV ni ala-ala pastel macam tu lah kot. Okay, yang ini korang dah tengok hari tu dalam hall hari tu kan. Kak Syah dah tunjuk dah. Tak ada perubahan pun, macam tu je. Just Kak Syah tambah tu je. Ini dengan frame ni bagi naik siri sikit. Tapi tak tahulah, Kak Syah rasa macam frame tu macam tenggelam sikit. Okay, sebab TV cabinet Kak Syah warna gelap. Sebenarnya TV cabinet ni sebelum ni warna grey. Lepas tu sebab dia macam dah tak cantik dah dia punya tu. So Kak Syah modify pasang wallpaper dan jadi macam ni. Kak Syah beli sarung bantal ni corak flamingo.
Yang ni, kalau korang basuh, korang basuh sarung dia, korang kena hati-hati. Sebab hari tu Kak Syah basuh, Kak Syah terbalikkan dia. Jadi dia punya yang dalam ni, bulu-bulu dia tu habis tercabut. Jadi Kak Syah terpaksa jahit, jahit semula dia punya ni, tepi-tepi tu, untuk kuatkan lagi jahitan dia. Jadi bila kejahit ni, dia kuat sikit. So kalau korang nak basuh, kan korang tak nak sikit, nak tambah-tambah jahitan apa-apa, korang basuh dalam keadaan macam ni, jangan, dengan zip kan. Jangan terbalikkan dia, sebab nanti dia punya bucu-bucu kain tu akan berbulu. Okay, cantik kan? Corak flamingo kena dengan tema haul Kak Syah. Kak Syah pasang kat mana kan lampu ni. So Kak Syah pasang dekat dalam amari ni kan, bila dalam-dalam tu kan gelap kan. Kak Syah boleh buka lampu dia. So kita senanglah nak nampak sikit apa yang kat dalam amari tu. Macam tu lah. Okay, ni lah tempat Kak Syah letak barang-barang makeup ke apa-apa skincare Kak Syah kat sini. Saja.